Sekarang tengah cari jalan mana nak pergi waterfall. Satu, dua. I am on a whole nother level. Barely only fought you over cause you let him. Girl, I guess you didn't know any better. Girl, that man in trouble. Kita berada di, apa nama ni, Wan? Air Hitam. Air Hitam. Dah kena terus panjat. Ha, kau tengok tu tinggi lagi kot. Dah tinggalkan aku. Kerja dia nak berlari je. Penat tu. Thank you.
dalam perjalanan nak turun balik pergi ke waterfall. Jalan si agak mencurum sikit. Sekarang tengah cari jalan mana nak pergi waterfall. Satu, dua. Tak tahu jalan mana. Puan tengah cari ke? Kau tengah cari ke? Ha, tengah cari. Jumpa jalan nak ke waterfall. Bukan waterfall sangat lah. Air lah dia lah. Tak basah-basah sikit. Tengok biru kan, dia cakap biru. Dia cakap pokok biru. Turun bukit lagi. Pergi balik lagi, pisang naik lagi. Kedengaran di situ suara orang tengah mandi waterfall. Betul kau nak masuk tak? Ha? Nak masuk tak? Tak boleh. Alright. Eh, waterfall. Tak boleh pun waterfall sangat. Allah Akbar. Thank you.
time juga. Let's see. Yeah. Dalam jalanan pulang. Abang penat lah. Tak layak lah nak berlari. Asal lah. Bateri pun dah nak habis ni. Dah tinggal berapa? 8 lah.